This is a lecture number 2. Uh, I would like to start uh, with uh, our lecture with uh, assalamualaikum and a very good morning. All right, uh, come back to the lecture. Saya uh, sampai mana saya tak ingat. so we're going to, we already discussed uh, a lot on the measurement concept, okay, up to this level, i think, uh, applications of the measurement system, yes, we already done. okay, uh, i think we stopped here. structure of measurement system. so let me repeat uh, uh, the interaction that i, I mentioned last, last week, last two weeks. Uh, we have uh, two uh, components, main component, which is a basic functional element, and the auxiliary functional elements. Uh, untuk measurement system ni. Uh, tapi yang saya nak discuss banyak ni kat sini lah. Uh, saya nak discuss banyak ni dekat. Uh, mari saya tukar color dulu. Okay. Uh, uh, very important for me to uh, discuss about this. Uh, this part lah. Uh. Uh, yang ni ialah uh, uh, main parts in any measurement system. Kalau you tengok lah. Kalau you tengok. Uh, satu alat pengukuran. Saya suka bawa pembaris. Kat bilik saya, dekat bilik saya ni, kat office ni banyak tau, banyak banyak peralatan. Saya saya senang nak tunjuk. Ni simple ruler. Nampak simple ruler tau. Sebenarnya sebenarnya ni ialah satu sistem. Measurement system. Let me go one by one about this basic functional element. Tak apalah, yang yang ni mungkin ni this one I will mention just rough explanation. Uh But we're gonna, we're gonna go when we're, go, we're gonna go in details later on uh, with each component. So the first one, uh, let's see in my ruler here. Uh, what I say about uh, sensing element, uh, the part is to sense eh, is this part eh, the, the straight line. Eh. This one will sense the the length that you want to measure. Uh, point you just dekat, dekat yang you the measure tu kan? You start then tu and then you can see uh, and then uh, Lepas tu uh, the signal conditioning elements, okay, yang nombor dua tu masuk conditioning tu ialah kita nak pastikan signal tu, signal yang masuk yang, yang ditunjukkan itu, uh, pertama kalau signal tu uh, tak jelas kita jelaskan dia. Uh, kalau signal tu kecil uh, kita besarkan amplifier signal dia. Tapi untuk case pembaris ni tidak ada, tidak perlu signal conditioning sebab Uh, kita letak dia dekat apa kita nak ukur tu dah cukup dah dapat dah apa benda yang yang kita nak sense tulah ah uh, parameter ataupun ni ataupun uh, variables uh, lah week kita kita banyak bincang pasal variables kan uh, variable yang kita nak ukur tu kan variables lah, macam masa panjang kan bincang pressure temperature tu kan uh, macam kes ni panjang ah kan. kita letak, panjang apa yang kita nak ukur tu dah ada dah nampak jelas eh. kita dah nampak dah dia So tak perlu ada uh, conditioning ya untuk memastikan kita boleh uh, ukur. Mungkin conditioning element tu yang dia yang, yang diperlukan mungkin uh, uh, mungkin uh, uh, external uh, structure ha? ataupun mungkin kalau uh, kita kan kita nak ukur kan uh, kita nak ukur kita kena bersihkan kawasan dulu untuk pastikan. Uh, kita punya uh, ni uh, bahagian straight line ni boleh assess tempat tu untuk kita ukur. Ah uh, tu conditioning lah tu, proses conditioning. Ah uh, maknanya kalau kes pembaris ni dia tak ada, dia tak ada tak perlu pun conditioning dan dia tak ada dia tak perlu pun signal processing. Dia tak perlu proses data tu. Dia terus tengok tu dapat. And then uh, data, presentation, Apa, uh, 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 data presentation tu lah yang uh, ni. Apa scale yang ada ni. data presentation tu lah. Setengah-setengah scale dia ada scale yang halus, ada scale yang besar, ada scale yang kasar, ada scale yang panjang ni macam pendek ni, ni 30 je 30 cm uh, Ataupun 300 mm So dengan kata lain pembaris ni sebenarnya dia ada dua sahaja iaitu pertama Sensing element Dan Data Presentation element uh, Kalau dalam dalam kelas biasanya saya akan bagi saya saya nak bagi kuis uh, saya nak suruh you all cadangkan <laughs> Bagi alat pengukuran And then saya nak you Identify Apa bahagian sensing element apa bahagian conditional element, apa bahagian processing element, dan apa bahagian data presentation elements dekat dalam uh, your uh, apa uh, measurement system tu lah? Ha? Ni kita panggil system lah. Pasti dia complete empat, dia ada, dia, dia walaupun tak cukup empat, tapi dia ada semua komponen tu. Kita panggil dia sistem. system to measure, to measure lain. Uh, mungkin uh, you, uh, nanti kita akan tengok gambar uh, lepas ni. Saya kasih scroll bawah nanti kita akan tengok gambar lain. Tapi sebelum pada kita tengok gambar tu. Uh, kita tengok pada yang bawah tu pula auxiliary functional elements uh, dia ialah tambahan dia ialah uh, just kalau uh, oh. kita kata signal, signal conditioning and signal processing pun dah tambahan dah sebenarnya tapi wajib ada kalau perlu tapi yang yang auxiliary ni dia dia tak perlu ada pun tak apa tapi kalau tapi uh, kalau tak ada kadang-kadang dia menjejaskan menjejaskan uh, menjejaskan uh, fungsi dia sendiri uh, fungsi yang sepatutnya maknanya fungsi asas boleh buat uh. Posisi asas sebagai basic tu boleh boleh buat dia boleh jalan tapi kalau ada auxiliary ni dia boleh uh, ada advance lagi function uh, lebih mungkin dia lebih accurate uh, mungkin dia lebih uh, lebih tahan lama uh, kalau bateri kan kalau ada power dia boleh tahan lama uh, kan ada setengah kan uh, alat pengukuran kan dia pakai bateri uh, tapi dia boleh juga sambung dengan power power uh, daripada ni uh, apa electric uh, plug electric tu So depends lah. This this uh, this is auxiliary. Uh, we gonna go to auxiliary later on. Uh, tapi kita akan bincang dengan first ni. Basic functional element yang wajib ada. Yang baru kita boleh kata benda ni adalah uh, sesuatu uh, measurement system. Okay. Uh, sebelum kita pergi detail lah. Uh, tunjuk gambar contoh tadi. Lain-lain uh, contoh. So we're going to see uh, in term of uh, dia panggil apa ni. Uh, block. Block diagram. Uh, kita panggil block diagram. Uh, block uh, diagram. block, ah. okay. diagram. Uh, saya buat dia hitam lah. Besarkan sikit. Nampak. Okay, ni kita panggil block diagram. So, block diagram ni, uh, uh ni lah, uh, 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 satu uh, satu diagram yang menunjukkan uh, all the components all the connection all the relation between all the components dalam uh, dalam bentuk blok yang di, dihubungkan dengan menggunakan anak panah okey kadang-kadang uh, blok-blok tu kita gantikan dengan image-image yang senang kita nak faham lah uh, tapi dalam engineering dalam dalam bidang basic engineering, engineering lah kita biasa kita uh, ringkaskan uh, we Uh, we transform The text ha. The text kan kita banyak tulis ha. Text nota, the text tu so, Kita convert Dalam bentuk image ha, Ataupun diagram dan kita Kita simpulkan uh, Text kita yang panjang Mungkin kita ada banyak Tulisan text tu so, Dalam Dua apa Tiga buku surat kan Text Untuk menerangkan sesuatu Tapi kita boleh kom, uh, Compile Kita boleh combine kan, Kita boleh simplify All that things Into block ha, Diagram Nak menghubungkan So okay, kita ada empat Kita ada empat tadi ya Uh, sensor element signal conditioning signal processing dan data presentation tu kita empat komponen ni kita boleh pecahkan dalam bentuk blok bukan sebab apa sebab, sebab setiap komponen tu dia ada pendetailan masing-masing uh, nanti kita akan pecah lagi pada blok-blok kecil lagi tapi kalau ikutkan sini blok pertama kita ialah measurement system tu sendiri uh, lepas tu dalam saya punya buka okay. So, dalam measurement system ni, ni ni yang kita tengok tadi dia ada basic ya, dia ada basic ada empat perkara tadi ha? empat perkara tadi ah ha, ni ada empat perkara ni ah ha, ni ada empat perkara ni ha. tapi uh, that measurement system tu sebenarnya dia apa dia buat ialah dia dapatkan input lah ha? we get the input from uh, anything that we want to measure lah ha kalau tadi macam kes pembaris tadi uh, kalau kes pembaris tadi uh, kalau kes pembaris tu Uh, input kita daripada, daripada apa kita nak ukur tu lah. Uh, mungkin ah uh, mungkin kita nak ukur uh, panjang pensel lah minggu lepas kita tengok pen lah, ukur pen. So uh, that's process to measure. Uh, to, uh, uh, apa, tu apa variable tu ataupun panjang pen tu sebagai input ah yang kita nak measure. Uh, saya guna perkataan term variable. So kena ingat lah, Kita akan guna pakai term-term ni kita akan ingat sampai bila-bila tau term ni. Sampai awak graduate nanti ingatlah. Ah uh, variable is a, is a value is a uh, is a physical physical value that change it can change eh? time length uh, apa tu jisim uh, ataupun uh, uh, ni and then, uh, we have uh, speed uh, speed panjang uh, acceleration and so on all these things kita akan gunakan measurement system untuk measure that variables akan sebagai sebagai input and then uh, the output from the measurement system is the Uh, uh, something that we can we can see lah kalau kalau pembaris ni kita akan dapat skill ha lah uh, inilah panjang ni dalam bentuk dalam uh, bentuk bacaan ni itu yang kita akan dapat okey so uh, kita pecahkan lagi dalam bentuk sensor sensing uh, signal conditioning signal processing element dan data presentation kita uh, the reason saya buat macam ni ni sebab kita nak uh, dalam engineering kita kalau boleh a uh, uh, simple things contoh kalau mouse uh, mouse ni kita nak semai mouse ni dia ada basic dia dia basic dia kita pecahkan apa basic dia mouse ni mouse ni basic dia ialah dia sense motion okey sense motion and convert into uh, dia physical motion ni tu dia convert itu uh, uh, apa aero motion dekat dalam um, dalam komputer tu kita pecahkan ikut blok fungsi dia tu ha. physical motion di mana measure pun dekat tu di measure di measure physical measure motion batu dia dia ada sensor apa apa yang sense dia ada, dia ada sensor elemen, sensor element dia dekat bahagian optikal bawah ni dia sense motion Okay, kan kalau motion tu terlampau kecil dia akan amplify motion tu dulu supaya nanti uh, uh, chips, dalam ni, chip ah uh, chip uh, electronic chip dalam ni akan faham that motion and then uh, dia akan process that motion into turn into digital motion, digital signal which is you can see the presentation ah uh, dekat dalam komputer gerakan error tu error cursor, cursor, kita pakai cursor uh, so this is actually a measurement uh, some, some sort of measurement system dalam ni dia ada boleh pecahkan, dia, dia boleh dia boleh pecahkan the sensing element bahagian optics optical dekat dalam bahagian bawah-bawah ni dan dia ada conditioning element untuk pastikan signal yang motion signal tu di uh, dapat di uh, properly uh, captured by all the chips inside here and then they they, they convert that signal into uh, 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 signal that can be understood by computer which is that one we call signal processing and then that on computer will uh, show the result as the motion of the cursor dekat dalam uh, computer so many things eh banyak benda kalau kita tengok all these things all the object eh all the object bukan bukan alat pengukuran macam pembaris ni je all the objects yang kita ada dalam sistem kita memang kita you boleh pecah kat dalam empat perkara ni anything yang ada sensor and you can see the result the action the results of the sensor uh, uh, ah eh nanti kita akan bagi quiz uh, latihan you kena i want you to uh uh all this uh elements into block diagram uh, dalam ni block diagram ni Okay uh, then of course lah the this block diagram ni dia dia tak boleh ni dia, dia tak boleh dia tak boleh uh, ni dia pusing macam ni sini Ha. Lepas tu dia pusing ni lah. Ha. Tak boleh. Dia straight je. Dia mesti go straight away. Straight. Dia straight, ha. dia straight je. Ha. Dia straight je. Dia tak boleh nak pusing-pusing. Tak, boleh. tak boleh. Dia akan first dia dapat sensor. Dia mesti pergi ke signal conditioning. Dia peni, pergi, mesti pergi ke signal conditioning. Dan pergi pada data habis kalau tak ada dua yang kat tengah tu pun tak apa. Macam sekis pembaris lah. Tak ada tak apa. Tapi dia tak boleh go pusing belakang. Uh, macam sistem ni dia punya block diagram dia dia ada term-term terminology yang you kena faham dan you kena hafal lah you kena faham you kena hafal lah uh, otherwise you lost loss uh, during the our discussion throughout the semester uh, so if i say instrument uh, dia, dia akan refer kepada all the elements dalam sistem uh, uh, sensor element signal conditioning element apa lagi? Data presentation elements Dalamnya ada instrument instrumen, Peralatan Sebab dia menyebabkan uh, Mungkin uh, instrument ni untuk signal conditioning Mungkin instrument ni untuk sensor Instrument ni untuk data presentation Okay So all this thing, all the elements here, kita define sebagai instrument lah Okay, what is measurement? Measurement is a physical quantity yet That we want to measure When I say measurement uh, Awak boleh faham lah uh, apa tu majoran? Contoh majoran apa? Tadilah uh, panjang kalau kita kalau jenis uh, oil and gas, uh, mungkin diameter of pipe. Itu uh, majoran kita. Diameter of pipe. A diameter of inner pipe. Diameter of outer pipe. So all these things can be a majoran. It's a majoran. Something that we want to measure. It's a physical quantity. Uh, uh, physical quantity ni ialah variables lah. Uh, dalam bentuk variables lah. Dalam bentuk variables dan uh, the next is uh, signal conditioning, uh, ini signal conditioning ni tak lah saya sebut signal conditioning tadi, apa itu signal conditioning? Uh, filtering process. Uh, filtering process, kalau contoh kalau saya tengok saya punya uh, microphone ni, dia biasa dia akan ada uh, sponge dekat luar dia. So it's some sort of filtering. Is a hardware filtering. Dia akan filter all the noises. All the uh, noises ni kita panggil unwanted sound. Daripada mulut saya ni mungkin akan keluar uh, hissing sound or whatsoever. It will uh, filtered by this sponge. Dia akan ambil betul-betul uh, truly my the frequency of my voice only. Dia ada filtering of uh, using hardware. Dia ada filtering using, uh, dia panggil digital, digital filter. Uh, nanti kita akan tengok nanti lah. Tapi uh, untuk... Signal condition ini biasanya sebab dalam block diagram tadi kalau kalau you tengok uh, signal condition itu happen after the signal uh, the sensor, uh, so it should be uh, hardware in term of physical, uh, physical signal conditioning, physical. Dia uh, boleh ada amplification, uh, how to amplify physically, uh, mungkin. Uh, bukan setakat uh, bukan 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 fizikal saja dia dia jadi external external hardware contohnya kalau uh, biasa orang pakai kalau bagi, contoh mikrofon lah mikrofon kan uh, mikrofon ni sebelum masuk ke dalam sistem tu so, sistem uh, kalau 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 yang dalam uh, audio kan dia ada multiplexer multiplexer ni dia boleh gabungkan all this uh, input uh, dalam satu sistem dia multiplex dia akan gabung-gabung semualah tapi before it the Uh, the sound from uh, surrounding yang kita nak measure dengan kita nak uh, ambil dengan mikrofon tu kalau kau dalam studio kan studio-studio uh, orang buat lagu kan uh, dia ada multiplexer kan sebelum masuk pada multiplexer tu dia akan ada uh, amplify amplifier dulu ada amplify dulu signal tu uh, sound tu uh, biasanya voice lah sebab biasanya kalau kalau dalam kalau ambil contoh, uh, if you use example of video, uh, no no, uh, sound, recording sound, uh, the sound of drum, the sound of guitar, the sound of from the instrumentation, the, uh, they are so loud. But when come to the sound of uh, voice from human voice, they are so slow compared to the other uh, sound. So what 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 they do is they just they need to amplify the signal from human voice so that it will be at same par of the amplitude uh, with the uh, and other system, other macam uh, sound of uh, a guitar, uh, drums and, and so on. So, so human voice need to be amplified. Okay. ataupun mungkin dia need to damper, uh, ataupun dia need to uh, attenuate. attenuates, uh, damper, ataupun dia slow kan uh, the sounds of uh, let's say drum or guitar. Uh, but that one is Uh, signal conditioning, you must make sure that it's conditioned sebab kalau case uh, uh, video recording ataupun sound recording tadi uh, dia mesti uh, harmoni yeah. mesti harmoni, it's voice sound the music sound, dia mesti harmoni uh, dia tak boleh uh, the, uh, the other one uh, uh, pertama uh, lebih kuat daripada another sound, dia mesti harmoni, so to make it harmoni dia kena ada each source of sound dia kena ada uh, conditioning ah conditioning. Uh, so uh, tapi kalau let's say lah kita nak nak kita nak uh, nak macam kalau saya kan tengah bagi lecture macam ni the surrounding sound tu kita tak nak uh, kita anggap sebagai noise. Jadi kita akan uh, magnify ataupun amplify only sound from yang keluar daripada mulut saya saja. So the rest kita just uh, sama ada kita just uh, add uh, filtering macam ni ataupun kita just uh, biarkan macam tu kita just just amplify saja sound. Uh, banyak keadaan lah. Tapi itu semua adalah signal conditioning lah. Signal conditioning. Uh, and then uh, so if you remember uh, the block diagram tu ada signal processing kan. Lah. So basically uh, signal processing ni apa dia signal processing? Apa, apa, what is signal processing? It is uh, uh, the way you process the signal basically in digital. Uh, ataupun Before the uh, signal, oh uh, I mean, no the, the the conversion of the signal from analog to the digital, also is uh, some sort of signal processing. Huh? Signal tu sendiri, uh, the starting from analog, uh, analog signal. Tapi uh, untuk measurement, the analog signal also can be useful as it is. Eh? But dulu mana ada uh, signal awak uh, mana ada komputer kan so everyone using uh, analog signal macam jam uh, ah saya punya jam tak ada <laughs> tak ada tak ada jam dulu ada jam kat bilik saya ni ya ah, jam ni ah. dah dah PKP kan dah PKP ni saya terpaksa keluarkan bateri dia tak ada bateri dah ada uh, rosak jam tapi jam ni lah ni jenis jam analog ah uh, ada sini analog ni, ni cara nak cara nak measure uh, uh, time eh? using analog signal tapi uh, bila kita nak, bila ada komputer, bila dah semua sistem is, ada komputer, so kita kena masuk digital world bila nak masuk digital world ni, kita kena ada A to D uh, analog to digital converter, nanti kita akan belajar konsep uh, analog digital ni so lepas pada analog digital tu uh, dia akan masuk digital processing uh, nanti you akan tengok lah, banyak lah sebenarnya banyak dia yang biasa orang sebut uh, signal processing ni ada dua satu analog signal processing, yang kedua Digital signal Processing Bila sebut Digital signal Processing ni Semua berlaku dalam komputer lah Okay And then uh, uh, Bila saya sebut user Okay in the next uh, Terminologi tu Bila saya sebut user User tu can be uh, Can be many Bukan hanya Bukan Bukan hanya uh, Human tau User bukan human saja tau Dalam kita sebut uh, Ni User ni can be uh, Can be eh lah satu human satu lagi can be another computer. kan komputer kan komputer kan bila dia kita buat measurement uh, yang dapat yang dapat nilai uh, yang diukur tu ialah kadang bukan kita je komputer pun nak nak juga bacaan tu. Ah uh, computer needs that result from the measurement to do some other process. So that in that um, uh, scope computer is the user. Ah uh, computer is the user. Apa lagi? Mungkin use, uh, mungkin uh, haiwan animals can also can be a user. Huh? Mungkin can be a user. Or mungkin uh, another uh, mechanism, uh, uh, physical mechanism. Uh, uh, sebab kadang-kadang uh, uh, macam uh, apa macam tu. automation Ada orang, ada tak, orang terlambat Uh, sistem automation, sistem sistem auto automation ataupun sistem automatik ya, dalam kilang, kan banyak, yang automatik dalam kilang kan. Uh, kalau you pernah you visit kilang tu, uh, you akan tengok banyak benda lah, banyak automation, benda automatik. So, this automation system dalam kilang ni, uh, dia physical, physical motion. That physical motion, untuk dia bergerak tu, dia perlukan input daripada uh, some sort of measurement. Uh, contohnya air ya, level air. Level air kan. level air kan. Ha, dia naik kan. So bila dia sampai satu kan dia berhenti. Sebab apa? Sebab apa dia berhenti tu? Sebab uh, pelampung tu kalau dalam tank, tangki air, pelampung tu dah reach. Dah reach maksimum dia. Dia tutup. So dekat situ kita ada, ada user lah. User uh, user kat sini ialah uh, pipe tu sendiri lah. Pipe tu. Pipe tu sebab dia, dia dia terima isyarat daripada pelampung tu dah penuh dah so user berpendapat, berpendapat kena tutup lah untuk Tutup. so kat situ uh, dalam kes ni user itulah bukan bukan human bukan animal bukan komputer it's a physical a physical mechanism tu tu sebagai user dia ha, ni ini ini kita nak identify lah dalam kita punya nak buat design kita kena identify lah all these things ha. okay And then uh, transmission path kalau tengok dalam structure tadi uh, ada transmission path mana ni laluan lah laluan dia kan dia boleh uh, jadi wire ni kalau kita tengok balik saya boleh uh, okay kan dia kan ada transmission path ni kan transmission path ni okay uh, it can be wired it can be wireless it can be bluetooth and many other methods as long as that uh, block to block ni uh, will be connected by uh, any means any means apa-apa jenis keadaan pun dia dia boleh connected between tu uh, Wire ke wireless ke whatsoever lah okey dan uh, we go to the uh, example okey uh, ni saya kata tadi uh, ya yeah, saya kecilkan sikit ya yeah, besar sangat okey Alright. So, kau tengok sini, hopefully you boleh, boleh nampak ah. Uh, kecil eh. tapi kalau tak nampak you mungkin boleh turun you boleh you can please use di uh, notes uh, notes uh, ada notes nota tu boleh tengok uh, so this is uh, the, the details of the measurement system um kalau you tengok kat mana uh, measurement <laughs> so this is a measurement uh. so measurement is uh, should be here okay. this is a measurement Which is you can have a, a force and pressure displacement temperature okay, flow uh, acceleration or strain uh, so many so many measurement uh. so so many measurement so this measurement uh, will go to the input okay we'll go to the input okay uh, uh, as a signal in whatever kind of whatever means of signal and then uh, this uh, sensor element ataupun uh, kita panggil transducer element sensor transducer uh, dia, ada, dia, ada ada beza okay let us discuss let us discuss uh, apa itu transducer and apa itu uh, sensor the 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 sensor and transducer sama same sama kalau dalam uh, environment yang sama tapi the different is sensor ni Uh, dia hanya memberikan output yang sama contoh okay, uh, telinga telinga ya uh, apa dia buat uh, dia ada gegendang telinga gegendang -gen gegendang telinga gegendang telinga tu dia convert the physical motions of the air yang, yang dia tengah bergetar tu kan yang tengah bergetar dia, dia convert the physical motion of the air into a physical motion of the gegendang itself. The gegendang telinga tu, okay, ear drum tu, dia pun the dia move at the same rate as the air yang travel at the air pula. The acoustic signal that travel in the air. So, the your ear drum, apa tu, gegendang, gegendang telinga tu, dia dia sebagai sensor, it sense the motions of the acoustic Ha, dekat dalam ulara tu. So gegendang itu adalah sensor. Tapi transducer tu at the end bila dia convert, dia, dia dia dapat signal tu dia convert into something else. Which is for this case kalau uh, mechanical uh, measurement ni, dia convert into um uh, electrical signal. Kalau case gegendang telinga tu, telinga itself dia convert information sebab gegendang tu gegendang kalau telinga gegendang telinga tu satu satu objek kan tapi ia dia connected dengan satu satu lagi uh, dia panggil ya pulse generator ha pulse generator yang mana pulse generator ni dia dapat information daripada gegendang telinga dia convert into electrical pulse a uh, dia akan dihantarlah ke ke otak kita so The combination between gegendang telinga dan uh, Pulse generator ni dia jadi satu satu transducer lah. Ha, transducer. So dengan getaran, sensor ni uh, simple, uh, very simple, just just uh, kalau uh, kalau kalau measurement tu, ah uh, contoh measurement system ni, the tip of measurement system tu tu sensor dia. Tapi the whole things here can be a transducer. Ah. Uh, can, can. Boleh juga boleh jadi juga di hujung ni pun boleh jadi boleh jadi transducer juga contoh, contohnya piezoelectric sensor piezoelectric sensor uh, dia sendiri, -sendiri material, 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 material piezoelectric nanti kita akan masuk lebih detail, we go in detail about piezoelectric sensor as a sensor itself tapi saya nak bagi contoh lah macam mana sensor sendiri also can be a transducer okay. kalau kes contoh uh, saya sebut tadi, genggendang telinga that one only can be a sensor because it only convert that motions of the uh, acoustic travel in the air into the motion of gegana itself tetapi kalau piezoelectric sensor when we squeeze kita tekan let's say dia dia punya dia, dia uh, piezoelectric sensor semua orang, semua pernah tengok ah uh, piezoelectric piezoelectric film dia macam ni so kalau kita squeeze dia kita tekan dia kita tekan dia bukan bukan ni bukannya ini tempat tak air tempat tak mark ya eh. <tap> tapi contohlah saya punya contoh <laughs> so contoh episodik macam ni, ada filem macam ni So kalau kita squeeze dia Kita squeeze dia Dia Bukan setakat dia squeeze tau Piezoelectric sensor dia akan mengeluarkan Voltage ha, Kita sambung kat wire, sambung kat wire anywhere Dia akan keluarkan voltage ha, dia, Bila dia ada berlaku tekanan Dia akan ada different tau. dia punya ada, ada fizik dia sendiri dia, Daripada fizik uh, perangai dia tu, karakter dia tu, dia akan keluarkan voltage So piezoelectric sensor sendiri Dia adalah satu transducer. Sebab apa dia convert that squeezing ataupun kita punya yang kita buat uh, deformation yang kita buat to deform its physical it will automatic uh, come out uh, as a result akan keluar voltage. Nah, so maknanya piezoelectric uh, element atau piezoelectric sensor itu sendiri adalah sebuah transducer dan juga ia boleh jadi sensor. Both. So, kita dah selesai tadi bahagian uh, sensor element perbezaan ya yeah, the different between transducer and sensor okay, uh, and then uh, the signal will uh, move uh, the transmission of the signal we move either uh, uh, they go straight to the apa nama macam kertas pembaris tuan dia go straight to the data presentation daripada sensor tu dapat tengok bacaan dia ataupun juga juga dalam kes ni kita sambung tengok pada signal conditioning element ha uh, ni the conditioning ni so uh, dekat sini Uh, ada empat, which is uh, empat perkara ni lah yang kita akan go in detail later on sampai uh, kita buat practical nanti, iaitu amplifier, filter, integrator, uh, A to D converter. Uh, ada setengah A to D converter dia berada di dalam signal conditioning. Ada setengahnya dia masuk dalam processing. Tapi uh, untuk case ni yang untuk untuk umum, uh, secara umumnya uh, analog to digital ialah sesuatu kaedah untuk conditionkan signal tu. Make sure that the next process can can be can can be used, can use the signal, which is the next process after signal conditioning. Ialah signal processing. So in order for signal processing untuk uh, get uh, apa um, faham understand the signal. So dia mesti convert dulu uh, daripada analog to digital. So that's why uh, untuk case ni uh, A to D converter ataupun ADC ataupun A to D, uh, A slash D, banyaklah uh, term-term yang dia bisa orang pakai. Dia termasuk dalam signal conditioning. ya, Signal conditioning. Okay. And then, uh, all this signal yang dah dimurnikan ni, dah comel ni, and then, ataupun kita kata kalau sini ditulis modified signal ni, and will go to the, uh, apa nama, either uh, signal processing, ataupun, uh, kalau ke sini dia data presentation terus tapi sebenarnya dia sebenarnya dia ada satu dulu dia panggil dia ada satu lagi dah signal processing dulu ha? kalau kau melibatkan uh, digital signal dia ada situ processing dulu ada lah dia terus kepada letak data, data presentation lah data presentation ni can be uh, uh, any kind of uh, presentation uh, macam pembaris tadi dia jadi um, uh, scale pun jadi ni indicator lah. kalau, kalau kalau dalam ni, dia indicator. Uh, ni indicator ni scale lah ah uh, Ataupun dia boleh jadi ni. Ah uh, uh, terminal for recording. Maknanya dia dia mungkin dia ada tunjuk uh, apa nama? Ah uh, terminal ni maknanya uh, sambungan, sambungan uh, apa nama ah? Uh, ah jack jack. Ah uh, jack tu untuk kosong aje. Jack tu kalau kalau kita sambung kalau USB ah, USB kan kan nak, nak nak save dalam external kita nak save Uh, external USB kan kita kena sambung USB ke dalam satu jack uh, USB uh, uh, female kan so itu terminal tu terminal uh, kalau kita nak nak sambung ke alat lain external hardware uh, terminal tu kajian tepat tepat uh, data dia tepat data menunggu untuk dikeluarkan and then uh, apa lagi ya uh, mungkin di kita display di kita display uh, angka value uh, apa tu uh, data logger data logger ni uh, another uh, uh, alat lain lah, alat lain kadang-kadang bila dah measurement tu dah siap dah keluarkan data dia data tu nak gimana ha huh. data, data tu nak gimana data tu tak lah. data tu can be uh, untuk uh, untuk pergi kepada uh, recording kan boleh pergi kepada uh, another data processing lagi ha uh, dia ada satu, ada satu alat lain lagi there's another device that produce that information uh, untuk uh, whatever lah dia nak nak gunakan uh, ini graphical display ni biasalah ni graphical display ni uh, mungkin jarum kalau kalau ke tepi uh, if we go to the uh, uh, petrol station kan nak pump we want to pump our tires ah uh, uh, it always have a graphical display uh, ataupun kita punya uh, indicator indicator uh, kalau uh, jenis graph graph lah uh, kalau jenis uh, indicator indicator lah uh, lepas tu kita ada uh, printed output lah printed output ni uh, biasa kalau kat kilang dia print dah output dia dia print out to, uh, to nombor ke atau uh, whatever lah whatever means of uh, output eh? dan kadang-kadang all these things they require ah ni ni saya sebut, sebut uh, azelari ni ah ni azelari ah ni azelari lah contohnya mungkin uh, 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 mungkin uh, sensor kan sensor ni sensor ni lama-lama uh, dia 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 banyak kali guna kan dia dia lari bacaan dia so kita kena ada calibration ah. so calibration ni sebagai Uh, auxiliary functional element, auxiliary tambahan maknanya kalau kita tak buat calibration tak apa tapi bacaan tak tepat lah <laughs> uh, tak, tak, tak accurate lah bacaan dia kan so kita kena calibrate, kita buat calibration lah uh, tu contoh calibration uh, kena ada, lepastu ni, uh, ni uh, external power, external power ni uh, external power uh, pun diperlukan kadang-kadang diperlukan sometimes can be needed can be needed uh, macam saya kata lah kalau setengah-tengah pakai bateri, ada setengah-tengah dia pakai uh, power plug. Uh, kalau tengok sini, ha ni. Some people says that ha signal processing element is also an auxiliary. Some people say. Ha, mungkin dulu-dulu lah, dulu-dulu mungkin dia kata dah kalau tak start semua sensor ataupun measurement ni dia pakai digital signal. Uh, dia just physical lah macam pebaris ni kan uh, ataupun vernier kaliper kan Eh vernier kaliper pun kadang-kadang dia ada yang jenis digital uh, Itulah zaman-zaman dulu, dulu kita, kita anggap signal processing ni optional auxiliary je Tapi sekarang ni zaman-zaman sekarang signal processing ni dah naik pangkat dah Dia jadi basic dah kena ada dia mesti ada signal processing ni uh, Jadi basic lah dia kena ada uh, So uh, dalam case kita nak guna laboratory nanti kita akan banyak kat sini lah kita akan kita akan banyak dekat signal processing. Ah kita akan process signal tu kita akan make sure that signal yang appear dalam data presentation nanti something that anyone can understand. Bukan awak seorang yang faham, semua orang yang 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 tengok yang gunakan a sistem yang you buat tu semua orang boleh fahamlah. okay. Okay a so ini ialah uh, uh, pendetailan lah uh, details of the uh, sensing. Tadi tu kita tengok uh, kita tengok basic functional element as the whole as the whole uh, sebagai satu peralatan tu. So the next uh, which is uh, maybe uh, I, I Abu ni uh, this uh, Wednesday uh, we're going to go in details about each one. Uh, sensing conditioning Uh, apa, signal processing dan data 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 presentation kita akan go in detail of this one uh, dia, dia ni panjang lah yang ni, yang ni akan jadi panjang ini akan dihabiskan dalam uh, mungkin uh, mungkin 4 weeks uh, usually uh, when, we, when we discuss about the in detail about sensing uh, signal processing uh, signal conditioning signal processing dan uh, data presentation ni uh, all these elements uh, included in your test uh, into this. Dia, kita akan tanya lah tak akan all these things dalam test. So make sure that uh, you uh, you have a look on the uh, nota ni masa pagi ni uh, dan juga uh, cuba baca lah. Jangan uh, cuba fokus uh, masa saya uh, ajar dalam kelas supaya nanti uh, easy for you to uh, answer your test one. So test one will be on the week six. Sekarang ni dah minggu apa? Uh, dah minggu ke? Tiga ke empat? Empat. Uh, empat eh? Ha, empat. So dijadualkan uh, test one will be in week six lah. So kalau ikutkan saya uh, hari hari Rabu lah, hari Rabu kelas hari Rabu tu kita akan buat test lah, test. Uh, so that's why saya nak uh, kalau boleh, uh, bukan, kalau boleh memang kita akan buat lecture sampailah kepada week six lah. Uh, mana hari Isnin, Isnin dan Rabu kita akan uh, fill with the lectures lah. So that all these things, uh, dia akan Uh, included in your test. Uh. Okay, uh, uh, saya nak tunjuk yang ni. kita uh, punya, okay ni kita tajuk lah, uh, lecture. Uh, kita ada introduction to measurement instrumentation, basic structure of measurement system. Uh, sampaikan fundamental concept of measurement lah. Uh. Calibration, uncertainties, all these things. Uh, will be happening uh, sepatnya uh, dalam test tu okey terima kasih Haikal Syahmi terima kasih uh, boleh tengok uh, tu uh, Syahmi ada forward uh, apa tajuk buku teks tu boleh uh, search dalam internet uh, dia punya PDF copy uh, ada orang bagi telah uh, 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 masukkan dalam internet PDF copy dia boleh boleh refer uh, kalau nak beli yang original yang hak copy memang mahal lah harga satu, rm satu atau 900 ringgit lah. Okay, uh, balik pada saya punya ni, uh, perancangan, uh, perancangan subjek ni. Kalau tengok sini, uh, daripada minggu minggu 1 sampai minggu 14 lah. Uh. So, uh, sepatutnya minggu ke-6 ni, uh, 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 sampai sampai ke pressure sensor. Uh, ini akan include dalam test lah. Uh. Uh, include test. Uh, maknanya, pressure, uh, apalah, saya mungkin akan stop sampai sini lah kot. Uh, sampai strain lah. Uh, untuk kita masukkan test lah. So minggu ke-6 kita ada test lah. Okay So uh, basically kita sampai sini lah saya, saya boleh janji kita akan sampai ke strain uh, Strain measurement sahaja Sekejap saya rasa saya boleh Ada lagi apa ni Haa ah, ni ada lagi apa ni Haa ah, ni ah, Sampai strain sahaja Strain measurement sahaja Okay Okay uh, Nanti kalau you nak pun saya boleh Saya boleh uh, uh, create PDF dan Saya akan post ke dalam uh, group lah Okay, uh, so uh, sampai ni, week lima ni, ni week nombor lima ni, sampai sini lah. Nanti kita akan buat uh, uh, kita punya uh, test lah. Okay, lepas tu, uh, kalau tengok sini, okay, kita akan ada test one, uh, 20%. Kita akan ada project, 30%. Project ni saya akan bagi uh, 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 selepas midterm, saya akan bagi satu project. Okay, tapi sebelum kita buat project tu, kita akan ada few lab lah, a few laboratories a few uh, laboratories yeah, yang mana nanti uh, dalam laboratory tu you, you you akan buat latihan and then uh, kita akan uh, you akan hantar report lah uh, which is benda ni memang mark free sebenarnya 20 ni mana you join the activities during the lab and then you give me some some kind of uh, the output from the uh, laboratory tu uh, you show me that you can do it and then um, saya akan bagi makalah lah ha, based on your presentation lah. tapi all these things that you learn from the laboratory need to be used for the project. I will give you uh, the project title uh, after midterm so that you can use whatever uh, methods you already learn during the lab to uh, finish your project. This is uh, an individual project. No, no, no. It cannot be an individual project. It should be a group project. Ini adalah group project. Uh, uh, you can discuss sama-sama group lah. Asal buat. Uh, tapi yang tu kita akan bincang kemudian uh, uh, sebab Sebenarnya group project ni sebenarnya untuk projek yang untuk student yang ada kat sini. Tapi kalau student yang masing-masing kat rumah ni susah <usah> juga. Tak apalah uh, tapi tengok ni ada quizzes. Ada Quizzes Saya akan akan buat quiz uh, anywhere, anytime, anytime at, anytime at any any location. Saya akan buat uh, quizzes dan juga uh, kita ada test tu pada minggu yang ke-13. Pada minggu ke-13 kita akan ada test test nombor 2. So test ni dia tak akan test 2 dia tak akan masuklah yang um yang ke atas ni dia akan masuk yang next lah. Ni ke bawah lah. Ha, uh, so sampai sini. So uh, so test tu uh, dia akan masuk sampai situ dia. Uh, so nanti you boleh you boleh estimate lah apa benda yang yang nak masuk dalam test tu test test one test two nanti. Okay, uh, setakat tu saja untuk untuk saya punya penerangan jawapan kepada tadi Kemal tadi. Uh, saya rasa uh, saya tak boleh buka lagi soalan pasal kita dah uh, limit masa dah ni. So, kalau ada soalan lagi, if you have any further questions, please do not hesitate to uh, text kalau nak membantu kawan-kawan text dalam grup besar kalau nak kalau malu text personal lah tapi saya prefer if you have any questions just share your questions during in the in the big group uh, jangan kita condemn orang tanya soalan ni siapa-siapa condemn orang tanya soalan ni saya bagi, saya tolak markah any questions can consider as a very important questions itu je uh, kalau you terfikir soalan mana pentinglah tu sebenarnya So uh, I I really really appreciate if you can uh, submit your questions in the big group. Okay? So uh with that saya rasa terima kasih banyak. Saya tutup kita punya sesi hari ini. So terima kasih banyak. Assalamualaikum.